Isu peletakan jawatan pengurusan kanan Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT sedang dikendalikan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata perkara itu akan dilaporkan kepada Jemaah Menteri selepas penyelesaian mengenainya diperoleh. LTAT itu sedang dikendali oleh Menteri Pertahanan, Menteri Pertahanan dan akan dilaporkan ke Jemaah Menteri. Tiga pegawai kanan pengurusan LTAT telah meletakkan jawatan sejak sebulan lalu. Mereka terdiri daripada Ketua Eksekutif Dato' Ahmad Nazim Abdul Rahman, Pengurusi Jeneral Besara Tan Sri Raja Muhammad Effendi Raja Muhammad Nur dan Pengarah Kanan Strategi Diana Rogayah Omar. Perdana Menteri kemudiannya menyertai lebih 2,000 jemaah menunaikan solat Jumaat di Masjid Negara. Usai solat, beliau bersama Menteri Komunikasi Fahmi Fadil dan Timbalan Perdana Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Khairul Firdaus Akhbar sempat meluangkan masa beramah mesra bersama jemaah yang hadir. Terdahulu Datuk Sri Anwar meluangkan masa menjamu selera di salah sebuah restoran di Ibu Negara. Beliau yang tiba kira-kira pukul 12:30 tengah hari turut beramah mesra dengan pengunjung yang makan tengah hari di restoran berkenaan. Istimewanya Datuk Sri Anwar juga menerima naskah buku daripada bekas pemain rugby terkemuka dari pasukan All Blacks, Sony Bill Williams. Pelabuhan Kelang berjaya mengendalikan 14.06 juta TEU kontinem tahun lepas berbanding 13.22 juta TEU pada tahun 2022. Manakala Pelabuhan Tanjung Pelepas telah memproses 10.48 juta TEU pada 2023 berbanding 10.51 juta TEU pada tahun sebelumnya. Peningkatan itu menunjukkan prestasi cemerlang sektor maritim selain menyumbang kepada ekonomi negara. Prestasi cumelang tersebut adalah mencerminkan kepesatan ekonomi Malaysia sebagai komponen penting di rantaian bekalan dunia. Saya nak menekankan bahawa nisbah kargo transshipment dan kargo tempatan di Pelabuhan Kelang telah berubah dari 70-30 pada tahun 2014 hingga 55-45 pada tahun 2023. Bayaran insentif awal kajian sistem saraan perkhidmatan awam RM2,000 diterima penjawat awam hari ini. Rata-rata senada, bantuan berupaya membantu pembelajaran harian termasuk persiapan persekolahan anak-anak. Dengan bantuan yang uh, kerajaan sekarang bagi, Alhamdulillah sangat-sangat membantu. Uh, sebagai saya penjawat awam uh, yang banyak uh, memerlukan uh, bantuan kewangan. Fahamlah, menjawab awam kan, uh, macam anak sekolah, bantuan uh, beli barang-barang uh, keperluan harian, memang amat-amat membantu kita orang lah yang banyak dapat membantu kami dalam nilai harian kita macam perbelanjaan preparation for hari raya a uh, perbelanjaan anak-anak and very macam sangat membantu kami lah so terima kasih banyak sebagai ibu bapa kepada uh, anak uh, yang untuk segala perbelanjaan anak dapat kita uh, apa gunakan untuk a uh, bantu so saya mengharapkan apa yang daripada kerajaan ni adalah untuk kita percepatkanlah dari segi kajian yang uh, apa pelarasan gaji tersebut. Macam syukur juga lah sebab dapat bantu mengurangkan beban uh, kehidupan mengurangkan kos-kos uh, kehidupan. Pegawai perubatan yang diarah bertugas pada hari Sabtu dan hari kelepasan am layak terima elaun lokum. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata pihaknya telah meneliti dan meluluskan tuntutan dikemuka pada kadar segera timbul isu tentang uh, bayaran uh, allowance ya uh, untuk doktor yang membuat ya membuat lokum ya perhatikan ya saya kami telah memohon dan baru saja mendapat kelulusan ya untuk doktor-doktor yang membuat uh, dibayar uh, allowance mereka untuk 4 jam yang mereka lakukan itu satu berita baik It's still itu ringgit power but we are paying them now immediately ya Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Kementerian Kesihatan dan IHH Healthcare di Ibu Negara. Gagasan rumpun Selangor menjadi payung dan kerangka dalam memperkukuh perpaduan sekaligus menjamin pembangunan sosioekonomi rakyat negeri itu. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata perpaduan masyarakat yang utuh juga menjadi asas utama mendorong peningkatan ekonomi negeri yang dinikmati segenap lapisan rakyat. Dan kehadiran tetamu diraja sepanjang jelajah rumput Selangor di Hulu Selangor dan parti percaya turun akan turun menjelajah ke seluruh negeri dan pelosok daerah-daerah di negeri Selangor melambangkan payung mahkota sangat berkat menaungi rakyat yang aman, stabil dan kukuh bersatu padu dan melupakan perbezaan-perbezaan sebaliknya mencari titik keharmonian dan kebersamaan untuk pembangunan negeri kita yang lebih maju dan berdaya saing. Yakin bahawa kita akan menjadi satu komuniti besar yang rencang dan berupaya bersaing Beliau berucap dalam majlis perasmian program gagasan rumpun Selangor daerah Hulu Selangor di Kuala Kubu Baru. Terdahulu, Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah berkenan melancarkan logo rasmi gagasan rumpun Selangor. Kes bunuh Zain Ryan sesatan masih dijalankan dan pihak polis tidak pernah berputus asa untuk menyelesaikannya. Ketua Polis Selangor, Dato' Husin Omar Han berkata walaupun Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF Selangor menawarkan ganjaran RM20,000 kepada yang bawa suspek kes bunuh tersebut namun sehingga kini belum ada apa-apa perkembangan baru. Sehingga sekarang pihak polis tidak menerima sebarang tak ada siapa-siapa yang tampil ke hadapan untuk memberikan maklumat dan pihak polis uh, seperti mana yang uh, pengarah Jabatan Jenayah Maklum kita tak putus asa kita masih meneruskan siasatan kita... beliau berkata demikian selepas menerima tugas sebagai ketua polis daerah Petaling Jaya